kata kau lagi? Ada Instagram you. Oh, so you stop I eh? Tak ada kerja nak stop you hari-hari. Hari-hari I stop lah. You tanya I. You tu ah. Kenapa you tak kahwin lagi? You tanya I kenapa I tak kahwin lagi? I tunggu you tau. Okay. So kalau you tunggu I, I bolehlah nanti kahwin jadikan you pengapit suami I. Hello? Hello dia. Sorry lah, I ni memang tak jawab sikit kalau nombor yang I tak kenal. Maklumlah sekarang ni kan banyak scammer. You tahulah scammer daripada LHTN lah, daripada mahkamah lah. Macam-macam lah banyak scammer sekarang ni. Saya takut nak jawab tu. Okey, tak apa, tak apa. Ben, kenapa suara you macam cemas je ni? Hey. Orang buat kerja kat sini pun salah ke? Bila masa saya cakap tak boleh? Leon tak cakap apa-apa pun. Tiba-tiba nak tembak orang macam tu. Bila masa saya tembak awak? Awak tu datang tengok saya macam nak ngap saya macam tu. Kenapa nak tekam dia? Dah lah. Malas saya layan awak ni. Sama jomong lagi bagus. Malas layan, malas layan. Awak yang lari sini tau banyak lagi tempat boleh lari. Susah banget perempuan ni. Jalan sini nak salahkan ni salah lelaki ke salah perempuan kalau macam ni? Suka hatilah. Kita ni bayar maintenance atau tak? Bila bayar maintenance, kita boleh guna facilities kat sini. Semua sibuk. Baby, diamkan hati dan cintaku.